ada arang batu dan sebagainya. Walakin kazzabu, tetapi mereka tak percaya. Mereka mendustakan. Fa akhadnahum, lalu kami menimpakan keburukan siksa kepada mereka, bima kanu yaksibun, disebabkan apa yang mereka lakukan. Itu ayat 96 surah Al-A'raf. Ayat 97, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Maka apakah penduduk negeri itu berasa aman daripada siksaan kami yang datang pada malam hari ketika mereka sedang tidur? Allah Ta'ala peringat kepada kita semua. Apakah kamu merasa lega, merasa aman, tak kena apa-apa, sedangkan aku mampu mendatangkan siksaku kepada kamu ketika kamu sedang tidur? Ayat 98, Allah menyatakan boleh datangkan ketika jaga. Ayat 98, awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Atau apakah penduduk negeri itu berasa aman daripada siksaan kami yang datang pada waktu pagi ketika mereka sedang bermain? Datang pada waktu pagi pun boleh, pada waktu malam pun boleh. Tengah tidur pun boleh, tengah jaga pun boleh. Kami boleh datangkan hukuman kami, malapetaka dan siksa kalau kami kehendaki. Ayat 99, afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Atau adakah mereka merasa aman daripada siksaan Allah, yakni yang datang tanpa diduga, yang datang secara mengejut dan tiba-tiba? Tidak ada yang merasa aman daripada siksaan Allah melainkan orang-orang yang rugi. Orang yang rugi duk berasa aku duk sihat, duk lega, aman. Bila Allah datangkan kematian kepadanya, bila Allah datangkan kesakitan kepadanya, baru dia terkejut. Jadi ayat 96, 97, 98 dan 99 menceritakan bahawasanya yang penting bagi kita ialah beriman dan bertakwa. Allah akan mendatangkan pertambahan keberkatan dan kebaikan dari pelbagai sudut. Dan Allah Ta'ala peringat kepada orang yang tidak beriman, tidak mengisi waktu dan tempat dia dengan menambah keimanan dan memelihara ketakwaan, bahawa dia boleh menghukum, menyiksa sesiapa sahaja ketika sedang tidur maupun ketika sedang jaga. Tengah tidur Allah boleh bagi sakit, Allah boleh bagi mati. Tengah jaga, tengah bermain, Allah boleh bagi jadi sakit, boleh jadi mati. Boleh datangkan keburukan dan malapetaka. Kita jangan merasa aman daripada ditimpa siksa. Orang yang rasa aman bila-bila masa aku duduk sihat situ, tak ada siapa boleh bagi je aku sakit. Aku nak semayang ke tak semayang, nak mengaji ke tak mengaji, ikut suka akulah. Orang ini adalah kaum yang rugi. Ini ayat 96 hingga 99 dalam surah Al-A'raf yang menceritakan bertuahnya penduduk mana-mana tempat yang beriman dan bertakwa, dan ruginya penduduk mana-mana tempat yang merasa aman daripada didatangkan bencana, siksaan sekiranya mereka tidak beriman dan bertakwa. Allah ingat, aku boleh buat main bila-bila masa. Hukuman aku
sama ada ketika mereka sedang tidur di malam hari atau ketika mereka sedang bermain di siang hari, di pagi hari. Jadi kalau kita lihat bencana yang berlaku kepada manusia, kita disunatkan baca doa. Seperti doa dalam kitab azkar. Doa melihat orang yang diuji dengan sakit. Kita tengok kawan tu kena malapetaka, kawan tu kena sakit, maka kita baca doa. Doanya berbunyi, Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Riwayat Imam At-Tirmidzi. Jadi tajuk dia Babu ma yaqul idza ra'a mubtalan bimaradin aw ghairih. Bab apa kita nak baca apabila kita lihat seseorang yang diuji dengan penyakit atau selainnya. Barang siapa man ra'a mubtalan, barang siapa melihat orang yang diuji, orang yang sakit, orang yang ditimpa malapetaka, faqal, lalu ia membaca Alhamdulillahilladzi afani. Segala pujian hanya tertentu bagi Allah yang telah memberikan kesejahteraan kepadaku. Mimma batalaka bihi, dari apa yang menimpa engkau, daripada apa yang ia timpakan kepadamu. Wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa tafdila, dan telah melebihkan akan daku ke atas kebanyakan daripada makhluk yang ia ciptakan dengan pelbagai kelebihan. Barang siapa melihat orang yang ditimpa penyakit atau ujian bala, lalu ia membaca doa ini, lam yusibhu dhalikal bala, nescaya tidak akan menimpa akan dia oleh bala itu. Jadi kalau kita pergi tengok orang sakit, kita tak mau sakit tu kena kat kita, baca doa ni. Karena sakit tu boleh kena kat kita lepas kita balik, masa kita jaga, masa kita tidur. Pergi tengok orang sakit, jumpa orang sakit mata, terlupa baca, balik rumah tengah tidur mengkit-mengkit sakit mata. Jadi kita nak kena ingat doa ni. Doa yang dalam buku azkar ni, muka surat apa ni? 153. Doa yang ke-70. Doa melihat orang yang diuji dengan sakit atau lainnya. Lepas tu bila kita kena sakit pula, nak baca doa apa pula? Bila kita kena sakit, letak tangan tempat sakit, baca Bismillah, Bismillah, Bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Bismillah tu baca 3 kali. A'udzu bi'izzatillah tu baca 7 kali. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Sakit dada letak di dada, sakit tangan letak di tangan, sakit mata letak di mata. Bismillah, Bismillah, Bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Ulang sebanyak 7 kali. Bismillah ulang 3 kali. A'udzu bi'izzatillah sampai habis, baca 7 kali. Bismillah dengan nama Allah. A'udzu bi'izzatillah, daku berlindung dengan kemuliaan Allah. Wa qudratihi, dan kekuasaannya. Min syarri ma ajidu, daripada keburukan apa yang aku rasai, apa yang aku temui. Wa uhadzir, dan aku takuti. Doa ni pada muka surat 120, doa yang ke-44.
Doa pesakit untuk dirinya, letakkan tangan di tempat sakit, kemudian bacalah doa berikut. Bismillah, bismillah, bismillah. 3 kali. Dengan nama Allah, dengan nama Allah, dengan nama Allah. A'udzu, daku berlindung, bi'izzatillahi, dengan kemuliaan Allah, wa qudratihi, dan kekuasaannya, min syarri ma ajidu, daripada segala keburukan yang aku sedang temui, aku sedang rasai, wa uhadir, dan aku bimbang ataupun aku takuti. Doa ini baca 7 kali. Bismillah 3 kali, a'udzu bi'izzatillah 7 kali. Sambil tangan letak tempat sakit. Hadis Imam Muslim. Kemudian kita hak pi ziarah orang sakit, nak baca apa? Antara yang boleh kita baca, riwayat Imam Abu Daud dan At-Tirmidzi, As'alullahal azim Rabbal arshil azim an yashfiyak. An yashfiyaka kalau lelaki, an yashfiyaki kalau perempuan, kalau yang sakit itu perempuan. As'alullahal azim, hadis Imam Abu Daud dan Tirmidzi. Daku memohon kepada Allah yang maha mulia ataupun yang maha agung, Rabbal arshil azim, Tuhan kepada arasy yang mulia, an yashfiyak, agar menyembuhkan akan dikau. Baca 7 kali di sisi pesakit. Man 'ada maridan lam yahdhur ajaluhu faqala 'indahu 7 marrat as'alullahal 'azim rabbal 'arsyil 'azim an yashfiyak illa 'afahu Allah taala min dzalikal marad. Barang siapa yang ziarah orang sakit, kemudian yang belum tiba ajalnya, lalu dia membaca di sisi pesakit itu sebanyak 7 kali, As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyak. As'alullahal azim Rabbal arsyil azim an yashfiyak. Melainkan Allah akan menyihatkan pesakit itu daripada penyakit demikian, daripada penyakit tersebut. Itu doa riwayat Imam Abu Daud dan At-Tirmidzi. Doa riwayat Imam Bukhari dan Muslim, Sayyiduna Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu berkata, telah menziarahi akan daku oleh Nabi SAW, lalu ia bersabda, ia berdoa, doa riwayat Imam Bukhari dan Muslim ni, bukan, yang tu riwayat lain. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahwasanya Nabi SAW kana yu'awwidhu ba'da ahlih, adalah Nabi SAW mendoakan perlindungan kepada sebahagian ahli keluarga baginda. Yamsahu biyadihil yumna, baginda sapu dengan tangan kanan baginda sambil membaca, Allahumma rabban nas azhibil bas ataupun azhibil ba's, ishfi wa anta syafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Dalam buku ni muka surat 119, dalam buku azkar ni muka surat 238. Nabi SAW mendoakan perlindungan kepada sebahagian keluarga baginda sambil menyapu dengan tangan kanan baginda dan membaca, Allahumma rabban nas, ya Allah ya Tuhanku, Tuhan kepada seluruh manusia, azhibil bas ataupun azhibil ba'sa. Di sini ditulis azhibil bas bermakna at-ta'ab wal masyaqqah atau syiddatul marad. Hilangkanlah kesakitan, ishfi, sembuhkanlah, wa antas syafi ataupun antas syafi, hanya engkaulah maha pemberi kesembuhan. La shifaa illa shifauka, tidak ada kesembuhan, tidak ada sebarang kesembuhan melainkan hanya kesembuhan yang engkau berikan.
melainkan hanya kesembuhanmu. Syifaan la yughadiru saqama, kurniakanlah kesembuhan yang tidak meninggalkan kesakitan. Hadis Bukhari dan Muslim. Dalam kitab Azkar yang terdiam Rumi ini 119. Jadi doa kita tengok orang sakit, kita baca supaya kita tak kena sakit tu. Doa kita tengok orang sakit, kita doa bagi dia sembuh. Doa pesakit itu sendiri. Jadi kita tengok orang sakit, kita tak mau sakit tu main kat kita, kita baca ayat tadi. Alhamdulillahilladzi tadi ni. Kita yang sakit sendiri baca doa tadi, bismillah, a'udzu bi'izzatillah sampai habis. Kita yang tengok orang sakit, doa sama ada as'alullah al-azim rabbal arsyil azim an yashfiyak 7 kali, ataupun baca doa Allahumma rabban nas sampai habis. Kenapa? Kerana tak mustahil sakit dia boleh mai kat kita. Jadi doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW itu kita ambil berat. Ketika perlu kita baca. Apa kaitan dengan tajuk ni? Tajuk dia Allah Ta'ala kata, aku boleh kenakan seksaku ketika kamu sedang tidur. Masa kita tengah tidur tu Allah boleh bagi kita mati, Allah boleh bagi kita sakit. Saya pergi tengok orang sakit mata, saya tak baca. Tengah tidur makin sakit mata, baru nak baca. Baru nak petua ke orang suruh baca. Jadi Allah Ta'ala peringat, kamu tengah tidur, aku boleh matikan kamu, aku boleh sakitkan kamu tengah tidur lepas makin tidur. Supaya sebelum kita tidur, kita sudah bertaubat. Sempat baca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali sebelum tidur. Tidur dalam keadaan bersih daripada segala dosa, kerana orang yang tidur membaca doa itu akan diampunkan dosanya, sekalipun dosanya sebanyak bilangan buih dalam laut, sekalipun dosanya sebanyak bilangan daun-daun di pokok-pokok, sekalipun dosanya sebanyak bilangan pasir di kawasan yang banyak pasir nama Alij, sekalipun dosa-dosanya itu sebanyak bilangan hari-hari di dunia ini. Itulah tawaran yang disampaikan oleh Nabi SAW kepada orang yang nak tidur. Apabila kamu duduk di tempat tidur, bacalah istighfar itu sebanyak 3 kali. Kalau dosa kamu banyak tidak terhitung sekalipun, seperti banyaknya buih di dalam laut, seperti banyaknya daun-daun di pokok-pokok, di seluruh pokok di dunia, seperti banyaknya pasir-pasir di Alij. Alij ini nama satu kawasan yang banyak pasir di negara Arab. Seperti banyaknya bilangan hari-hari di dunia ini. Jadi kalau dosa kamu banyak macam 4 benda tadi. 4 benda tadi tak boleh kira, tak boleh hitung. Yang pertama, buih dalam laut. Yang kedua, daun di pokok. Yang ketiga, pasir. Dan yang keempat, bilangan hari di dunia semenjak awal cipta dunia sehingga hari kiamat. Semua tu tak ada siapa tahu melainkan hanya Maha Pencipta, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kita sebelum tidur kita baca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih sebanyak 3 kali, pasti dosa-dosa kita dibersihkan dan disucikan, walaupun banyak tidak terhitung. Ini di antara tawaran istimewa supaya setiap hari kita nak tidur, kita baca istighfar itu 3 kali. Takutlah tengah-tengah tidur mati, tak hidup dah. Jadi kita baca istighfar. Saya baca hadis dia supaya kita boleh ingat. Riwayat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina ya'wi ila firashihi
Barang siapa yang membaca ketika ia berada di tempat tidurnya, Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ataupun huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Boleh baca dua cara. Al-hayya al-qayyuma pun boleh fathah dua-dua. Al-hayyul qayyum pun boleh baca dhammah dua-dua. Wa atubu ilaih ujung dia. Macam kita baca lepas sembahyang. Salasa marrat, 3 kali. Ghafarallahu ta'ala lahu dhunubahu wa in kanat misla zabadil bahri. Nescaya Allah mengampunkan dosanya sekalipun seumpama bilangan buih dalam laut. Wa in kanat misla adadin nujum, dan sekalipun seperti bilangan bintang-bintang. Ini riwayat yang lain. Riwayat satu lagi itu seperti bilangan daun-daun di pokok-pokok. Wa in kanat adad ramli alij, sekalipun sebanyak bilangan pasir di alij. Ada kata alij ini mawdi'un bisyam ramluhu kasir. Alij ini satu tempat di Syam, di Syria, yang pasirnya banyak. Ada kata waqila baina syahri wa Hadramaut. Ada kata satu tempat antara Syahr dengan Hadramaut. Yang penting dia tempat banyak pasir. Wa in kanat adada ayyamid dunya, dan sekalipun ia sebanyak bilangan hari-hari di dunia ini. Rawahu Tirmidzi. Jadi hadis ini menawarkan waktu kita nak tidur, bacalah istighfar itu 3 kali. Supaya kita bersih daripada dosa banyak mana pun Allah bersihkan. Dan kalau kita mati ketika tidur, kita sudah mati daripada dalam keadaan tidak ada sebarang dosa. Allah boleh bagi kita sakit tengah tidur. Allah boleh bagi kita mati tengah tidur. Jangan kita merasa aman daripada kematian walaupun kita sedang tidur, tidak ada apa masalah. Itu ayat 97. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Apakah merasa aman penduduk negeri-negeri bahawa akan datang kepada mereka siksaan kami di waktu malam ketika mereka dalam keadaan tidur? Jangan rasa aman, kita boleh kena mati bila-bila masa termasuk tengah tidur. Jadi sebelum tidur, isi dengan doa dengan nama Allah supaya kita tidur dengan telah menyebut nama Allah yang terakhir sebelum kita tidur. Dan ayat 98, awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun. Atau apakah merasa aman penduduk negeri-negeri bahawa datang kepada mereka siksa kami di waktu duha. Waktu duha maknanya waktu pagi sampai luhur, duha. Wa hum yal'abun, ketika mereka sedang bermain. Masa tidur kena bersedia untuk mati, masa jaga kena bersedia untuk mati. Allah mampu untuk mematikan seseorang ketika dia sedang jaga di siang hari, ketika dia sedang bermain. Bila-bila masa 24 jam Allah boleh matikan seseorang, bila-bila masa Allah boleh sakitkan seseorang. Maka kita dituntut mendoakan kematian yang baik untuk diri kita. Kita minta doa, kita dituntut untuk minta sihat sejahtera untuk diri kita. Wa ma u'tiya ahadun 'ata'an ba'da al-yaqini khairan wa afdala min al-'afiyah. Tidak diberikan kepada seseorang akan satu pemberian setelah diberikan keimanan, setelah diberikan keyakinan, akan satu pemberian yang lebih baik daripada kesejahteraan. Jadi kita minta iman yang betul. Was'aluka ilman sadiqa wa yaqinan sadiqa, wa illa as'aluka ilman nafi'an wa yaqinan sadiqa. Saya mohon kepada engkau ilmu yang bermanfaat dan keyakinan yang betul, keimanan yang betul. Ada doa lah, doa tahajud. Wa yaqinan sadiqa, keyakinan yang betul.
Orang yang diberikan keimanan dan keyakinan yang betul, dia diberikan pemberian yang terbaik. Dapat iman, pemberian yang paling baik. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu imannya tebal. Ma fadala Abu Bakrin bikasrati salatin wala siyamin wala hajjin walakin li syai'in waqara fi sadrih. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu lebih pada orang lain kerana sesuatu yang tertanam dalam dadanya. Bisakhawatin nufus wa bisalamatis sudur wa sakhafatin nufus war rahmati likulli muslim. Pemurahnya jiwa Sayyidina Abu Bakar, selamatnya dada Sayyidina Abu Bakar daripada sifat buruk, dan rahmat dia kepada orang Islam. Jadi Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu melebihi orang lain kerana sesuatu yang terdapat dalam dadanya. Antaranya keimanan yang tebal. Iman Sayyidina Abu Bakar lebih pada orang lain. Law wuzina iman wa Abi Bakrin bi imani hadhihi al-ummah la rajaha iman Abi Bakrin. Kenyataan itu ada dalam kitab Tarikhul Khulafa dan kitab-kitab yang lainnya. Jika ditimbang iman Sayyidina Abu Bakar dengan iman orang lain, seluruh umat Nabi SAW, nescaya lebih berat iman Sayyidina Abu Bakar. Ketika berlakunya peperangan Tabuk, Nabi SAW minta orang bagi sumbangan. Sayyidina Abu Bakar bagi semua hartanya pada jalan Allah. Apa yang kamu tinggal, wahai Abu Bakar? Aku kepada keluargamu, aku tinggal kepada mereka Allah dan Rasulnya. Jadi Sayyidina Abu Bakar ni imannya mantap, tinggi, sumbangannya kepada agama Allah luar biasa. Hadis kata tidak diberikan satu pemberian kepada seseorang yang lebih daripada bagi keyakinan. Nombor 2, al-afiyah, kesejahteraan. Maka kita dituntut minta berdoa Allah bagi iman yang mantap. Hidupkan kita dengan iman, matikan kita dengan iman, bangkitkan kita daripada mahsyar dengan iman, masuk dalam syurga dengan iman. Allahumma ahina bil iman wa amitna bil iman wa ahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman, matikan kami dengan iman, bangkitkan kami daripada mahsyar dengan iman, masukkan kami ke dalam syurga dengan iman. Jadi nombor 1 pemberian yang paling berharga yang Allah berikan kepada hamba-Nya yang berharga ialah iman. Keyakinan yang betul, iman yang mantap, iman yang betul. Nombor 2 yang diberikan yang berharga setelah iman ialah al-afiyah, kesejahteraan, sihat wal afiat, zahir dan batin. Maka kita dituntut minta kesihatan ini tiap-tiap hari. Dan kita sudah baca dalam sembahyang ketika duduk antara 2 sujud. Wa'afini wa'fu anni, wa'afini, dan berikan kesihatan kepada saya, yakni zahir dan batin. Kita minta lagi ketika doa qunut, wa'afini fi man afait ataupun wa'afina fi man afait. Kalau sembahyang seorang, wa'afini, sihatkan saya beserta dengan orang yang engkau sihatkan. Kalau sembahyang ramai, wa'afina, sihatkan kami dengan bersama dengan orang yang engkau sihatkan. Yang bagus baca ramai. Kerana orang yang boleh sembahyang subuh secara berjemaah, ia berada dalam pemeliharaan Allah selama 24 jam. Hadis kata, man shalla subha fi jama'atin fahuwa fi dhimmatillah. Barang siapa yang bersembahyang subuh secara berjemaah, ia berada di dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Kita nak hendak Allah jaga kita daripada segala keburukan siang malam selama 24 jam, maka tiap-tiap pagi usahalah bagi boleh sembahyang subuh secara berjemaah. Pagi tak sat kita sembahyang subuh berjemaah, insya-Allah Allah jaga kita sepanjang hari ini dengan malam nanti sampai pagi esok. Kita nak dapat pemeliharaan pagi esok sehari 24 jam, esok subuh sembahyang jemaah lagi.
tiap-tiap pagi jangan tinggal sembahyang jemaah kerana salah satu subuh berjemaah, kerana kelebihan sembahyang subuh berjemaah ia di dalam tanggungjawab, dia di dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Man shalla subha fi jama'atin fahuwa fi zimmatillah. Barang siapa yang sembahyang subuh secara berjemaah, maka ia dalam pemeliharaan Allah. Dalam sembahyang subuh tu imam baca wa'afina fi man afait. Dan sihatkan kami beserta dengan orang yang engkau sihatkan. Kita amin di belakang. Mudah-mudahan kita dapat kesejahteraan. Lepas tu kita baca lagi, Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku mohon kepada engkau kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Kita minta Allah beri kepada kita sihat wal afiat, kesihatan yang baik, luaran dan dalaman sepanjang masa. Dalam Sunan Tirmizi, Nabi SAW bersabda, doa tidak akan ditolak antara azan dengan qamat. Sahabat bertanya, apa kami nak minta, wahai Rasulullah? Maka Rasulullah kata, salullah al-afiyah fid dunya wal akhirah. Mintalah kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Jadi di antara azan dengan qamat, bacalah, nak baca doa apa pun, mudah-mudahan Allah makbul mustajab. Tapi sertakan salah satu doa yang disarankan oleh Nabi SAW dalam Sunan Tirmizi, iaitu minta al-afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'al, Allahumma inna, teman Allahumma inni, Allahumma inna kami, Allahumma inni saya. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah pun boleh. Allahumma inna nas'aluka al-afwa, Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah pun boleh. Mana-mana doa yang kita rasa senang untuk kita baca. Yang penting dalam tu ada permohonan sihat wal afiat, kesejahteraan antara azan dengan qamat. Jadi kita dituntut jaga kesihatan, kita dituntut minta kesihatan yang baik supaya kita tak kena sakit, kita tak kena mati terkejut ketika sedang tidur maupun ketika jaga. Awa amina ahlul qura, apakah merasa aman penduduk negeri-negeri, ayyatiyahum ba'suna, bahawa akan datang kepada mereka siksa kami, duhan, di waktu duha, waktu pagi, ketika mereka wahum yal'abun, ketika mereka sedang bermain. Kalau ada orang duk berasa aku ni tidur pun mungkin tak kena apa, masa jaga tengah main pun mungkin tak kena apa, orang itu adalah orang yang rugi. Bila kita bersedia, masa tidur boleh jadi mati, masa main boleh jadi mati, maka kita bermain ala kadar, kita tidur ala kadar. Ni tidur sampai tak makit sembahyang subuh, main sampai tak ada rehat. Orang tua main cara tua, orang muda main cara muda. Ada orang main golf tak tahu siang, tak tahu masa mana, tak tahu sedang-sedang tenggelam matahari. Seorang hamba Allah, dia berhenti main golf. Dia kata, aku tahu kata siang tu panjang bila aku berhenti main golf. Masa aku duk main dulu, tak tahu pun sedang-sedang malam. Sedang-sedang malam, ghalid duk main. Padahal Allah boleh matikan dia di padang golf tu, tengah duk katok bola golf. Ada orang mati tengah main badminton, ada orang mati tengah main bola, ada orang mati tengah main golf. Jadi tak mustahil seseorang tu boleh mati tengah main. Hak muda main cara muda, dia main game sampai 14 jam sehari, dia boleh mati tengah main game. Jadi kalau kita nak main game, kita nak main badminton, kita nak main bola, silakan. Tapi bukan terlalu berlebih-lebihan. Sekadar nak bagi keluar peluh, kita main badminton, kita main bola. Sekadar nak bagi sihat badan, silakan. Sehari setengah jam ke, sejam ke. Ni sehari sampai 5 jam main bola. Sehari main badminton, siang main, malam main, pukul 11 malam pun main lagi. Dah rebah dalam court badminton tu pukul 11 malam.
Jadi ada orang bila dia terlibat dengan permainan, dia seolah-olahnya hidupnya untuk bermain. Dia main sungguh-sungguh sampai lebih daripada kadar, sampai semayang pun tak cukup. Semayang pun dia tak peduli. Kalau dia jaga semayang pun, dia main lebih pada sepatutnya. Pagi main golf, tengah hari main golf, petang main golf, sedang-sedang maghrib. Pasal apa? Ghalid main golf. Hak tu hak jenis, hak permainan yang hebat sikit. Hak main cara biasa ni, main game, itu pun masalah juga kalau terlalu berlebihan. Dia main game motor sengit badan-badan. Pasal duk motor sambil sengit badan, lawan motor race, lawan race motor. Dia main game bola, lepas main-main, sedap-sedap lah masuk untuk semayang terlajak lah. Cek balik berapa jam main hari ni? 14 jam lah main game. Menang main, kalah main, menang main, kalah main. Allah ciptakan kita untuk buat ibadat, bukan untuk bermain. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bukan illa liyal'abud. Aku ciptakan jin manusia untuk main. Tak apa, kita pakai main hari-hari siang malam. Main ni orang yang lalai. Dalam tafsir Jalalain kata wa hum yal'abun ay wa hum ghafilun. Aku boleh ambil nyawa mereka tengah tidur. Aku boleh ambil nyawa mereka tengah ghalid, lalai dalam permainan mereka. Maksud dia kalau kita nak main bukan terlarang. Nabi SAW bersabda sa'atan wa sa'ah, lama-lama sekali. Maksud lama-lama sekali jangan 24 jam. Jangan lebih daripada kadarnya. Kita nak main badminton, kita nak main bola, tiap-tiap hari main. Tetapi ada masa kita duduk dalam atas sejadah untuk semayang. Ada masa kita berzikir, ada masa kita berdoa, ada masa kita muhasabah diri, ada masa kita menuntut ilmu, ada masa untuk kita untuk menghayati dan mendekatkan diri dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai siang main, malam main, tengah semayang fikir main, tidur pun mimpi main. Dengan sebab main dia terlalu banyak lebih daripada sepatutnya. Jadi ada orang dia ketagih main, dia main sampai tak kira siang malam. Pukul 4 pagi pun duk main handphone lagi, duk main game bola dia minat. Perhabis duit dengan permainan. Bila berlebihan dalam permainan, dia sudah terlupa amaran Allah. Aku boleh matikan hang tengah main. Aku boleh sakitkan hang tengah main. Sebab duk main banyak sangat, mata pun kelabu pasal duk tengok handphone dekat-dekat siang malam, mata jadi kelabu. Kelabu pasal main game. Jangan sampai kita main game berlebih-lebihan. Jangan sampai kita main bola, main badminton berlebih-lebihan. Jangan sampai kita main golf berlebih-lebihan sampai semayang bang pah ke mana. Tanggungjawab kita cari rezeki, tanggungjawab kita untuk cari dengan keluarga, lepas ke mana. Pak saya tu mangkit pagi pergi main golf pukul 7 pagi, balik pukul 7 malam. Siang malam hari-hari duk katok bola golf tu lah dengan kawan-kawan dia. Bini dia tak peduli, anak dia tak jumpa. Dia keluar, depa tak mangkit tidur, balik depa tidur dah. Pasal dia sibuk dengan permainan dia. Jangan sampai kita main siang malam lebih daripada tanggungjawab kita nak buat ibadat semayang. Tanggungjawab kita dengan keluarga, dengan masyarakat. Allah Ta'ala kata, hang tengah main pun aku boleh matikan hang. Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Apakah merasa aman seseorang itu, aku boleh matikan dia di siang hari ketika dia sedang lalai. Yal'abun bermain ni lalai, kata dalam kitab tafsir Al-Jalalain. Hang tengah lalai tak ingat kat aku boleh matikan hang, sakitkan hang. Hang tengah tidur tak ingat kat aku pun aku boleh matikan hang. Allah Ta'ala peringat dalam ayat ini, dua ayat ini 97-98, bahawa dia boleh hukum kita, dia boleh seksa kita, dia boleh matikan kita. Kita tengah tidur dia mampu berkuasa. Kita tengah jaga pun dia mampu berkuasa menunjukkan kekuasaannya. Maka kita tidur sebagai orang beriman dan bertakwa. Kita bermain sebagai orang beriman dan bertakwa. Permainan yang tidak berlebih-lebihan, tak sampai mengganggu kewajipan kita.
Jangan sampai keterlaluan dan berlebihan dalam bermain, dalam keterlaluan dan berlebihan dalam tidur. Tidur sampai tak semayang, main sampai tak semayang, bahaya. Tidur sampai tak mengaji, main sampai tak mengaji, bahaya. Malam dia tidur tak mengaji, siang orang mengajar dia tidur sambil mengaji. Semua tidur, siang malam tidur. Tidur, main tidur. Jadi kehidupan dia dipenuhi dengan tidur, main, makan, minum. Itu saja. Tak ada matlamat dia untuk isi dengan perkara yang menjadi ibadah kepada Allah. Orang yang terlibat dengan tidur berlebihan sampai terlupa amaran Allah, bermain berlebihan sampai terlupa amaran Allah, orang ini orang yang rugi. Ayat 99 Allah berfirman, "Fa-aminu makarallah." Maka patutkah mereka merasa aman dari azab siksa Allah? Fala ya'manu makarallahi illal qaumul khasirun. Maka tidak merasa aman kepada siksa Allah itu melainkan kaum yang rugi. Jadi orang yang untung, orang yang mengisi tidur dan bangun mereka, siang dan malam mereka dengan al-iman wat taqwa. Dengan menjaga keimanan, meningkatkan keimanan dan menjaga perintah dan larangan Allah dengan sepatutnya. Kalau kita boleh jaga perintah larangan Allah, kita bermain ala kadar, kita bermain yang jaga batasan-batasan tempat bermain. Kalau kita jaga iman dan takwa pada Allah, kita tidur dalam keadaan kembali kepada Allah. Sempat bertaubat sebelum tidur. Tidur dalam keadaan sudah membaca doa, tidur berzikir kepada Allah. Lepas bangkit tidur, bersyukur pada Allah kerana boleh bangkit tidur. Alhamdulillah. Masa nak tidur, bismillah. Lepas bangun tidur, alhamdulillah. Kerana kita isi tidur kita dengan iman dan taqwa. Ni tidur tak ada zikir, bangkit tidur pun tak ada zikir. Nak tidur sebut dunia, bangkit tidur mula dengan sebut dunia. Itu bahaya. Maka diajak, sebutkan perkataan terakhir sebelum kamu lena, itu zikrullah. Dan sebutkan perkataan pertama setelah kamu diizinkan oleh Allah untuk jaga hidup kembali, ialah zikrullah. Nak tidur, bismikallahumma ahya wa amut. Lepas bangun tidur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kita berhenti tadi dulu. InsyaAllah esok kita sambung ayat yang berikutnya. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi barik wasallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah.